Okay. So untuk the first topic, cellular respiration eh. So tengok nota masing-masing. Uh, untuk ni kita akan tengok importance dan juga aerobic respiration lah. Okay. So untuk uh, types of respiration, uh, kita tahu semua diperlukan untuk uh, living organism dan kita akan explain kenapa ATP lah uh, dikatakan sebagai main source of energy. Okay, so ni macam biasalah dia kata uh, Energy, energi, tenaga di, di diterima ataupun dibekalkan obtain from food yang kita makan. Okay. So yang next slide pula kita dia nak uh, describe uh, ATP ni digunakan untuk apa? So untuk mechanical work, okay, untuk pergerakan badan kita, untuk active transport yang untuk macam ni lah NAK pump tu. Okay. Dan juga chemical work lah untuk menukarkan reaktor jadi produk. Uh, so dia ada memerlukan ATP Okay So structure of ATP uh, Energy from food is released To synthesize ATP uh, So ATP ni adalah The universal energy carrier Bukan electron carrier Tapi energy carrier Dan terdiri daripada tiga bahagian Okay Molecule One molecule of adenine So kalau kamu ingat Gambar dia yang Ni lah uh, Okay So ini adalah the adenine So one molecule of the adenine. Okay. And one molecule of ribose sugar, yang ini, this part here. Okay. Dan tiga molecule of inorganic phosphate. Okay. Inorganic phosphate adalah this part here lah. Ha, so ini, kita, bila kita cantumkan, dia akan dapat ATP. Tiga lah. Okay. So nak hasilkan ATP, akan gabungkan ADP dengan PI. PI ni inorganic phosphate. So I tu kamu kena buat hole kecil sikit lah Okay eh? Okay Alright so kita masuk uh, aerobik lah So itu intro sikit je So I'm sure kamu semua tahu dah lah yang tadi tu Okay so ni kita masuk pada aerobik eh So aerobik Respiration, apa maksudnya adalah complete breakdown of glucose Maksudnya uh, pemecahan yang yang penuh uh, Pemecahan glucose yang habis terus lah okay. Untuk Uh, dalam kehadiran in the presence of O2 dan melibatkan empat proses ini glycolysis, degradation, Krebs cycle dengan ETC. Okay, so kamu kalau ditanya soalan apa maksud aerobic respiration kena ada ayat ni lah eh. Complete breakdown of glucose. Okay. In aerobic respiration, glucose will react with oxygen. Okay, dah kata pun tadi dia perlukan oksigen. Okay, so dia mestilah react dengan oksigen untuk menghasilkan ATP. Dan pada masa yang sama ada two by product. Ha, kalau soalan tanya, tanya apa by productnya water dan juga CO2. Okay, main product dia adalah uh, ATP lah. Ha, ni. Okay, tapi by product dia water dan juga CO2. Okay, so slide ni okey rasa tak apa-apa. So ini dia nak kata Uh, nak tunjukkan di mana uh, apa prosesnya dan di mana dia berlaku dan dia perlu tak oksigen so uh, proses pertama glikolisis berlaku kat cytoplasm does not need okay, so kiranya sebenarnya glikolisis ni boleh digunakan untuk yang anaerobic uh, tapi you all tak belajarlah so just nak bagi tahu yang glikolisis ni boleh juga berlaku dalam uh, tanpa kehadiran oksigen sebab dia tak perlu pun oksigen okey So aerobik dan juga anaerobik. Ha, aerobik. Tapi for your case kita hanya belajar aerobik saja. So glycolysis masuk lepas tu dia akan sambung kepada link reaction yang berlaku dekat mitochondrial matrix, okey. Dia diperlukan oksigen. Okey, lepas tu Krebs cycle sama juga tempat dia matrix juga, okey. Dan perlu oksigen dan uh, yang selepas ni semua perlu oksigen lah. Dan last sekali adalah yang uh, nak transportkan elektron tu, okey. So dia berlaku dekat inner membrane of mitochondria, cristae Okay, and of course need uh, CO, uh, oxygen lah. Yeah, so ini saya rasa okay. Nak just bagi tahu je lah apa yang perlu dan di mana berlaku. So ini glycolysis kat luar, cytoplasm kan? Okay, so basically kita akan nampak dia akan hasilkan NADH. Ha, ni. Dia akan juga hasilkan net. Ini net ATP dua lah. Ha, ingat eh dua eh net tau. Okay. Lepas tu dia akan juga uh, hasilkan produk yang akan dimasukkan ke dalam link reaction dan juga krebs cycle. Ha, uh, okay so kat sini ada link reaction lah sebenarnya. So sini link reaction. Okay daripada link reaction pun ada juga NADH. Okay. So masuk lagi produk krebs cycle, masuk eh, ada juga NADH dan semua kamu nampak ni arrow dia semua ke arah ETC. Okay. Untuk ingat tak ETC tu untuk convert convertkan ha, Tukarkan NADH dan juga FADH tu kepada ATP Okay So itu adalah overview nya Okay so uh, nak proses seluler ni kan kita nak hasilkan ATP Okay so ada dua cara sebenarnya nak hasilkan ATP So the first one is substrate level phosphorylation So ingat tak ayat ni kan phosphorylation ni dalam fotosintesis pun nanti kita akan jumpa kan hari tu kan. Ha, so substrate level phosphorylation, oxidative phosphorylation. Ha, so dua cara ini hasilkan ATP. Okay. So substrate level ni basically dia uh, untuk hasilkan ATP tapi dia menggunakan enzim. Ha ni enzim. Ya yeah, enzim ni. Dan juga ada substrate lah. Dalam pun substrate level. Substrate. Ya okay, ni substrate. So mestilah dia ada gunakan substrate. Okay. Bila ada substrate, adalah enzimnya. Right. Okay, so macam mana cerita yang untuk substrate ni? So, di mana enzim ni membantu substrate memindahkan, pindahkan fosfat daripada substrate tu kepada ADP. Ha, so, nampak ayat ni? Transfer. Ha, so, enzim tu akan membantu substrate untuk transfer fosfat daripadanya kepada ADP. Kenapa nak kena bagi ADP untuk balik pada kita punya fokus iaitu nak hasilkan ATP. Eh, so inilah dia punya simple je dia punya substrate level itu je. Okay. So main dia untuk hasilkan ATP lah. So substrate level dah dapat. So ni hanya dikata nak beritahu cerita uh, substrate level ni sikit je lah ATP yang uh, dihasilkan. So only 10% sahaja daripada total. Okay. Eh. So most ATP is produced in the second type of ATP synthesis iaitu ini. Ha ini paling banyak. Oksidatif okay, phosphorylation. Ya. Okay. So apa itu oxidative phosphorylation? So uh, proses ini uh, dihasilkan menghasilkan 90% ATP. Ha banyak ni. Okay. So oxidative phosphorylation juga dia melibatkan ETC dan juga chemiosmosis. Ingat yang ini yang saya kata ada dalam nota ni pun nanti kita akan tengok dia ada couple, couple mechanism. Ha, okay, dia kena berdua ni baru dapat ATP. Okay. Dan kamu kena ingat benda ni juga dalam fotosintesis ada kaitan dia juga. Okay. So both in the inner membrane of mitochondria. Okay, so ni dalam kristal ha. So yang ini kita akan tengok yang ni. Oxidative phosphorylation. Okay, so elektron, ETC dan juga kemiosmosis. Ha, uh, mesti dia bergabung. Okay. So, uh, ha ni, coupled. Coupled mechanism. Okay, to synthesize ATP by phosphorylation of ADP. Ha, uh, ingat kalau phosphorylation tu maksudnya transfer of phosphate lah uh, untuk asihkan ATP. Okay. So, dia menggunakan tenaga using energy derived from the transfer of electron. In ETC dan Kami osmosis proses Ni yang tenaga ni Energy derived ni Ini yang kamu ingat tak yang masa dia pump tu H plus Lepas ha, tu nanti ada gradient lah tu lah dikira tenaganya Lepas ha, so tu H plus tu masuk ke dalam ATP synthase dia pusing tu kan yang saya cerita tu ha, So dia untuk hasilkan ATP yeah. A final metabolic pathway of aerobic respiration So dia akan menghasilkan 34 lah Eh, okay, kalau anaerobik, 32. So, kita ambil lebih uh, 34 lah. Eh? Okay, so glycolysis. Okay, so glycolysis ni adalah splitting. Pemecahan gula. Okay. Daripada 6 karbon tu, 6C, kita nak hasilkan pyruvate yang 3C. Nah, ini cerita untuk glycolysis. So, glycolysis ni juga boleh berlaku with or without oxygen. Nah, sebab tu dia boleh menjalankan Uh, dalam uh, anaerobic anaerobik, uh, bukan saja aerobik. Okay. dia tak perlu pun oksigen. Eh, okay. dan dia berlaku satu present dah cerita dah tadi. So inilah dia punya basically formulanya di mana glukos akan di jadi uh, -kan, pecah lah dia pecah maksudnya. So daripada enam karbon dapatlah yang uh, tiga karbon. uh, karbon. tapi uh, on the way tu yang tiga karbon pyruvate tu on the way tu ada juga, uh, ada juga penghasilan CO2 lah. Ha, dalam along the glycolysis tu. Ya yeah, dan juga link reaction tu semua. Okay. So untuk glycolysis. So one glucose molecule dioksidaskan jadi dua pyruvate. Tiga, tiga C. Ha, so bayangkan balik yang bulat-bulat-bulat ada enam tu dia pecah. Ha, dapat tiga bulat sahaja. Ya. Yeah. So, dalam proses kalkulasi juga ada ATP dan juga NADH. Ha, okay, so ingat tak kenapa dua ni, ha, so dua ni merujuk kepada uh, ada dua yang dia dah isomerize kan, dia ke tepi tu kan. Ha, so, dia tu dia dua. Tahu kan? Eh? So, ini dua pyruvate, ha, ni lah. Okay. So, next select, uh, lah. okay ni overall punya view. Okay, ni tak apa. Nanti kita akan tengok lah. Ha, ni. So inilah dia punya proses. So nanti kita akan go one by one, slide by slide, tengok balik, revise balik. Okay, so step satu ini, glucose is phosphorylated to form glucose 6-phosphate. So dalam kes ini, kamu buat, ah ha, ni macam ni, ada 6, 2, 3, 4, 5, 6. Is phosphorylated untuk jadi 1, 2, 3, 4, 5, 6 juga. Dia banyak pula. Okay, yang ni. Ha, 6, Okay, tapi ada phosphate di hujung ini. So, glucose 6-phosphate. Yang inilah. Okay. So, uh, dekat sini ada ATP jadi ADP. Ha, ingat tak kat sini kita pinjam dulu phosphate daripada ATP. Okay. ATP is used. Alright, so step kedua. So, kalau kat sini kalau kamu tak conteng lagi awak tu, maybe you can add here lah. So, uh, masa kita terangkan tu, ha, boleh kamu terus tambah. So glucose 6 phosphate ini okay, is isomerized okay, isomerized into fructose 6 phosphate. Masih juga 6 juga. Okay, cuma struktur dalam tu nanti akan berubah lah. Okay, itu kamu just cerita ni isomerization saja Tak ada apa-apa. Okay. So step tiga pula. Okay, saling balik ada enam carbon. Okay, lepas tu ada phosphate. Is phosphorylated to form fructose 16 phosphate One, two, three, four, five, six. Ada phosphate, ada phosphate Ha, so nama dia one six. Base tau, ingat ni ramai juga hari tu salah ni ha. Dia tulis by sahaja. So kena base phosphate spade. Okay. So bila dia uh, dah bentuk ni ATP digunakan lagi. So don't forget ATP pecah jadi ADP. Okay, so kita pinjamkan lagi satu ATP. Okay, so next step keempat pula Tadi kan ada satu, dua, tiga, empat, lima, enam So phosphate di sini, phosphate di sini Splits into glyceraldehyde three phosphate Okay, so dia pecah jadi one, two, three phosphate Dan juga one, two, three another one here phosphate uh, So dia pecah So kamu guna uh, ini uh, Ada juga certain uh, persyarat ataupun ni lah lain, dia akan ajar cleavage. So maybe you can slash kan. Cleavage, split. Uh, ataupun dalam hari tu saya rasa saya sebut lysis. Uh, so antara tiga ni lah kamu boleh guna. Kataan ni eh. Okay. So maksud dia sama je, pecah lah. Uh, okay. So jadi GTP dan juga DHAP ni lah. GGP, DHAP. Okay. So DHAP is isomerized into G3P. Okay, so DHAP tadi tu dah jadi yang inilah G3P. So ada dua lah molekul ini. So tu G3P. Okay. So step ke 6 pula G3P ini remove uh, two hydrogen atom. Okay, so G3P kita buat a phosphate ke atas. So ini gabungan ketiga lah and combines with inorganic phosphate to form One tree. Ada tiga karbon satu phosphate, satu phosphate. So at the same time here, uh, NAD plus. Okay, datang. So dia akan jadi NADH plus H plus lah. Okay. So ini adalah proses apa? Oxidative fosforylation uh, kan oxidation phosphorylation uh, so kiranya yang ni kalau ingat tak dalam gambar tu tak tunjuk kat sini ah uh, oh tak ada pula dia uh, sebelah sini oksidatif yang sebelah lagi satu tu adalah a uh, phosphorylation uh, sebab ini oxidation oxidation yang ini yang NAD+ datang yang phosphorylation pula pi yang datang ha uh, okey So combines uh, two hydrogen atom and combines with inorganic phosphate to form ha, ni. Ini kamu tolong tambahkan, if you have your notes now, kamu tolong tambahkan dua lah. Dua inorganic phosphate. Ha, uh, okay. Sebab uh, nak cerita pas, nak cerita dua kan sekarang ni. Okay. So to form two one three bisphosphoglycerate. Uh, okay, so two molecule of one three bisphosphoglycerate. Okay, hydrogen atom is received by oxidizing agent. So, kiranya, ha, ingat. Sama ada kamu nak terangkan satu ataupun dua terus semua. Senang kalau dua, kamu kena buat macam ni lah. Ha, tambahkan lah, ubahkan ke ayat tu. Okay. Dua NAD plus dan dua NAD plus ni akan jadi dua NADH plus H plus. Begitu. Okay, sebab tu kalau boleh kamu rujuk nota terus. Kalau ada pemotulan ke, kita boleh betulkan terus. Okay, ataupun tambah-tambah. Okay, so step 6 dah settle Lepas tu ni dah gambar kamu boleh tengok lah nanti Okay, so step 7 So ini gambar dia, gambaran dia macam ni Phosphate, phosphate So 1, 3 base phosphoglycerate Transfer phosphate group to ADP So untuk jadi 3 phosphoglycerate yang ni So kiranya dia nak pulangkan balik phosphate tu kepada ADP Uh, supaya ADP jadi ATP Okay So sebenarnya kalau kamu Dari awal tadi kamu cerita 2 Ini pun kamu kena tambahlah 2 So tu 1 3 B Supaya serik transfer 2 phosphate group 2 uh, 2 ADP Okay So kiranya semua ni boleh tambah jugalah So ATP is synthesized by substrate level phosphorylation So 2 ATP is synthesized By substrate level phosphorylation For one molecule of glucose, 2 ATP is synthesized. Okay, maksudnya dua lah. So dia akan bayar balik yang tadi dia dah pinjam tadi. Yang ke atas tadi tu. Sebab tu ayat yang ni ha. Pay off. Okay, pay off the energy invest invested dekat atas tadi tu. Okay, so dia bayar balik. Okay. So step 8 ini, ha, gambaran dia macam ni. Kalau kamu ada yang hari tu punya flow tu, nampak terus lah. Ha. Ni nak tunjuk step by step eh. So 3 phosphoglycerate, dia isomerize jadi ini tengah-tengah aja. Uh, okay, so isomerization. So jadi tu phosphoglycerate. Ingat kalau terangkan daripada awal dah dua, so ni pun kena kamu kena tambahlah dua. Okay, and then ah uh, tu phosphoglycerate Okay, ni kita lukis ini. So ini dua. So tu phosphoglycerate removes a water molecule. So kiranya proses dia, dia akan keluarkan H2O lah And convert to pyruvate Structure yang sama Ada P dekat tengah Oh sorry dekat tengah eh P dia Phosphate dia dekat tengah Ini ha, Okay Tapi ada pengurang air Dan nama dia pun akan berubah So the name also will be Change lah To pyruvate So nak dah habis dah ni Okay So to Phosphoenolpyruvate Step satunya Yeah, okay. each PEP transfer phosphate group to ADP. So, kiranya gambarannya, so ini dia transferkan uh, phosphate group tu kepada ADP datang jadi ATP. Okay, so jadilah proses pyruvate. Okay, so ATP, PEP transfer phosphate group to ADP, ATP is formed. Okay, by substrate level. Ha, ini kamu kena tambahkan. Ini underline kan, sorry underline kan. Dalam essay mesti kita orang pemeriksa akan cari perkataan ini. ATP is formed by substrate level. Ha, eh? so ingat tau, jangan lupa letak tu. Okay. So, uh, oh, uh, last sekali dia tak cerita eh. Ha, ni tambahkan jugalah. So, point yang ketiga, you can add to form pyruvate je lah kan. Ha, okay, so pyruvate tambah tu je. So kalau kamu terangkan dua, so dua pyruvate akan terhasil. Okay. So itulah dia punya proses untuk glikolisis. Okay, so ini adalah dia punya summary. So kiranya antara proses ni di, dalam slide ni dia nak tunjuk. Dekat stage ini ada berapa ATP, ada berapa NAD plus, NADH yang dihasilkan. Okay. So yang dekat glucose dengan glucose 6 phosphate ni nampak tak? Dalam nota mungkin dia tak lari kot. Ha ni macam lari sikit. Dia tulis negatif 1 ATP. Apa maksud negatif tu? So negatif ni maksudnya dia pinjam dulu. Ha dia pinjam dulu. Okay. So yang fructose 6 phosphate pun jadi fructose 1,6 bisphosphate pun dia pinjam dulu. Sebab tu dalam nota tu dia ada negatif. Okay negatif ATP dulu. Okay. Ah yang dekat sini G3P kepada 1,3 bisphosphoglycerate ada ATP yang terhasil. Ya, okay, 2 ATP dengan NADH, 2 NADH. Ya. Okay. So tak ada negatif kan? so maksudnya memang dihasilkanlah. Ya. Okay. Yang ini pula ah uh, antara 13 dengan 3 sahaja, of course ada penghasilan ATP lah. So ada 2 ATP lagi, ATP, okey. Dan last sekali kat sini ada juga ATP. Ha. Okay, so dua ATP. Right. So kiranya, so hasilnya nanti kalau kamu tengok nota tu, ada empat sebenarnya. Empat ATP yang terhasil kat bawah, bahagian bawah. Dan dia akan tolakkan balik, bayar balik yang atas ni dua ni. So total dia sepatutnya, ha ni lah, dua net ATP. Okay. So dua NADH juga akan terhasil yang daripada oxidation tadi tu. Kalau kamu ada jumpa kata oxidation, oxidative, ha, itu mesti ada NADH yang terhasil. Okay. So, uh, ni summary dia. so, ini ATP investment yang investment tu maksudnya kita pinjam. Uh, pinjam, kita invest. Okay. So, pinjam dulu. Ha, uh, ni, ini. Okay. So, oxidation yang NADH tu lah. Uh, yang ini, satu je. Okay. Yang substrate level ni ada dua step yang boleh uh, menghasilkan ATP. Yeah. So bila ada dua step Tapi mestilah ada empat ATP yang terhasil Darab dengan dua kan ha, So empat tolak dua yang atas ini So dua lah Okay So ini adalah the summary of the glycolysis process Right So inilah dia punya produk-produknya Tapi dalam gambar ni Dia tak tunjuk pun Yang ini sepatutnya uh, Dua lah kan ha, Ni belum net lagi lah tau Eh So, if you are confused, kamu takut confused, kamu ubahkanlah ni So, jadi dua ha. So, saya rasa sepatutnya diubahkan yeah okay. sebab uh, kamu tahu dia adalah empat, tapi kamu kena bayar balik yang atas uh, Okay, so kamu ubahkanlah pi, uh, last kali, pyruvate sama ATP sama, okay, NADH sama Okay, so samalah dengan formula atas Okay So, masuk pada link reaction Okay, so I just keep going eh. Sebab uh, kalau siapa yang ada hal ke apa ke, don't worry, you boleh keluar lah. Okay, so ni just revision saja. Okay. Okay, so link reaction. So link reaction, kita dah masuk dalam mitochondria. Tahu, okay. So mitochondria dekat inner membrane. Nampaknya nampak ni ah? Inner membrane ni. Okay, so ini, ah ni nampak. So this one is the uh, link reaction lah di mana dia berlaku. Okay. Ini eh, kat inner membrane, dekat dalam matrix, sorry. Ha, ni lah. Semua ni lah. Ano, no, inner membrane ni ini so dah masuk dalam ni. Okay. So dia of course bila masuk mitokondria je mesti ada memerlukan oksigen. Okay, so that is the key lah. Okay, lepas tu uh, pyruvate ni akan undergo oxidative decarboxylation. Oxidative maksudnya ingat ada perkataan oxidative maksudnya adalah NADH yang akan terhasil. Tahu, okay. Decarboxylation juga uh, pula adalah pembuangan CO2. Eh, yeah, so kamu nampak dalam gambar ni, oh ni lah, ada ha, nampak dia remove CO2. Ha, uh, okay. So that is uh, oxidative decarboxylation. Ha, uh, okay, so oxidative, ha, nampak ni? NAD plus reduce jadi NADH. Okay. So maksudnya pyruvate akan oxidize lah, oxidize. So pyruvate ni akan membuang elektron dia. So dia akan jadi oxidize. Maybe you can uh, add sini lah. So pyruvate is oxidized. Pyruvate is oxidized. Sebab ada kan soalan yang yang saya bagi tu ada juga dia cerita pasal sama ada oxidized ke uh, reduce. Uh, so sekarang tu kita confuse. Uh, so tulislah balik. So pyruvate is oxidized. Okay. NAD plus is reduced. Okay, into NADH. Okay. Yang decarboxylation pula uh, dia buang lah. CO2 Okay, remove from pyruvate. So, dapatlah dua C molekul iaitu nama dia acetyl group. Okay, yeah. acetyl group ni pula akan ditambah dengan co satu cofactor. Ini adalah coenzyme A. Ingat kan, cofactor tu ada banyak jenis. So, ini salah satunya. So, kiranya acetyl co A lah terbentuk. Okay, acetyl co A ingat tak? Yang co A ni dia nak membantulah for the next process ni nanti. Yeah. Okay so itu sahaja untuk link reaction Right so di mana Pyruvate tukar jadi STQA okay, Dalam penukaran tu Ada NADH yang terhasil Ya yeah? dan uh, Tak adalah ATP uh, Tak ada ATP terhasil Okay so ini NADH sahaja So itu sahaja untuk link reaction Right So ni ceritalah summary dia kat mana Step satu memang satu je step dia kan sebenarnya So memang dua-dua ni satu je lah Okay, so ni, tak apa-apa, so okay eh, yang ni Okay, kita masuk yang Krebs Cycle ataupun Citric Acid punya Cycle lah Okay, okay eh, so Cycle ni uh, kita akan mulakan dengan Acetyl CoA So what is the reactant untuk Cycle ni? Kita namakan dia sebagai Acetyl CoA Kalau untuk glycolysis, glukos, okay So ini Acetyl uh, CoA eh So acetyl CoA akan dioxidizekan maksudnya adalah yang elektron tambah kat dia ataupun dia dia, dia bawa elektron tu nanti ya yeah? dalam series in a series of reaction occur in the matrix of mitochondria ya yeah? so acetyl CoA yang dua karbon tadi tu akan gabung dengan empat karbon nama dia OAA ha uh, oxaloacetic yeah. To form a 6C molecule Okay, so of course lah logik lah 4 carbon tambah dengan 2 carbon Okay, 6 carbon So 6 carbon ni pula akan dioksidize kan Okay uh, 2 CO2 molecule is remove To restore oksi, uh, OAA uh, Ini sebenarnya nak cerita Sepanjang cycle tu Ada 2 CO2 yang akan dikeluarkan uh, Untuk jadi balik OAA Okay. So saya ulang eh. Yang poin yang ketiga ni nak cerita enam karbon yang terbentuk tadi tu. Yang dua tambah empat tadi tu kan. So sepanjang cycle tu akan ada CO2 yang akan keluar balik lah. Untuk recycle balik jadi empat karbon ni. Ha, supaya the next acetyl CoA senang untuk masuk. Eh? Ha? So OAA then bind to another. Nampak ni? Another acetyl CoA ha? So ni just overview je. Belum masuk lagi. So ha, ni. Ni dia punya Uh, formula lah. Ha, okay. Kamu nampak ni ada, oh ada tiba-tiba ada benda baru, FAD. Ha. So yang ni ada FADH2 pula. Okay, something new lah. Okay. So as you can see here, nampak ni ada CO2 yang akan keluar. Ha, eh. Okay, so kita dah masuk untuk step-stepnya. Alright, so untuk step satu, gambarannya kat situ. So acetyl-CoA join with oxaloacetate. Ni acetyl-CoA dia join dengan OAA, dapatlah yang uh, 6 karbon to form 6C molecule. Ini sebenarnya ada uh, 6. Uh, So 6C lah 6 karbon, nama dia citrate. Okay. Yang step kedua pula, citrate tadi akan isomerize. Ha, so maybe kalau dalam nota awak tu, you can tambah kat sini lah. So bila kamu rujuk ayat tu, kamu boleh gamb nampak gambar tu. Okay, so sini ada isomerization. Ha, okay. Okay, so step 2 dah settle. So tengok step 3 pula. Isocitrate. Ini isocitrate. Undergoes oxidative. Decarboxylation. Ha, so dah dua perkataan sini. Oxidative. Decarboxylation. Okay. So oxidative ingat ada perkataan oxidative, oxidation mesti NAD plus yang datang. Aero tu dalam nota awak tu pun sama kot yang ni. Buat aero macam tu. Ha, eh, sebab kadang tu kita tak tahu mana keluar yang mana masuk. Ha, ni NAD plus masuk jadi NADH. Okay. Yeah. Yang, yang decarboxylation pula CO2 yang keluar. Yeah. So it removes two hydrogen atom. Nah, ni. So isocitrate ni yang remove tau maksudnya ayat ni. Yeah dan bagi kepada NAD+. Ya NAD+ plus is reduced into NADH. Ya. Okay. So sebenarnya bila dia bagi hydrogen atom ni dalam ayat awak ni hydrogen atom selalu yang masa saya dalam a uh, tutor tu saya terangkan dia bagi elektron NAD+ plus akan terima elektron kan. So sebenarnya bila ada hydrogen atom mesti ada negative charge-nya iaitu elektron tu. Ha uh, so sebenarnya ni dia kan lah. it removes two hydrogen atom dan 2 elektron sebenarnya. Ha eh. So 2 oxidizing agent NAD+. Plus. Ha so sebenarnya ada juga elektron yang dikeluarkan Ha eh. So NAD+ plus is reduced into NADH. Ha ni. Dia reduce jadi NADH. So it removes one carbon uh, CO2 molecule. Ha ni. Okay, dikeluarkan. So daripada 6 jadi dah 5. Ha, right. So then alpha ketobutyrate 5C is formed. Okay. Okay, so uh, Fakitogu Tarik pula akan uh, undergo oxidative decarboxylation yang kedua. Ha, so berturut-turut pula uh, proses oxidative decarboxylation ni. Okay, so same thing, ayat yang sama. Kamu tiru je nanti kalau ada esei, kamu tiru je lah. So it removes two hydrogen atom to oxidize, uh, to oxidizing agent and it replace. So dia akan jadi, NAD plus akan jadi NADH. Gambaran ini. So dalam nota awak tu, as usual, kamu betulkanlah arrow tu eh. Ya. Yeah. So satu, uh, CO2 akan dikeluarkan juga. Uh, so ingat tadi masa awal slide tadi tu, dalam proses cycle ni ada pengeluaran CO2. Uh, untuk kembalikan balik jadi empat karbon. Uh, daripada enam karbon, dia jadi empat karbon. Tahu eh? So, succinyl group is formed. So, daripada isocitrate, eh, alpha tarik Ha, ah, ni yang ni, sorry. Ni. Ha, ah, ni. Okay, so daripada alpha tarik dapat succinyl group. Mula-mula lah, okay. Dan dia akan ditambah pula dengan CoA yang baru. Ha, CoA yang baru sebenarnya. Mungkin lah kamu, ah, uh, is uh, probably yang CO, COA yang keluar tadi tu, yang dekat awal tadi tu. Uh, ha, so bila dia keluar, dia akan pergi kepada yang ini pula. Dia akan tolong yang bawah pula. So dia pergi sini ha. Untuk tolong yang Susini group tadi tu yeah. So to form Susini CoA Okay so ni saya tak ada apa-apa Okay so step kelima ha. Ni mungkin ada confuse sikit lah sebab ada macam ada bulat kecil bulat kat sini kan Okay so when CoA is removed Energy is released Ha, so, kru A, dia keluar. Arrow ni kamu dah nak tahu betul kan dia keluar. Jangan kamu buat kamu takut kamu biarkan, kamu confuse dia keluar ke masuk ni. Ha, so kamu buat teruslah. So ko A, Energy is used to join PI dengan GDP. Ha ni. So uh, GDP akan tambah. Tambahkan dalam nota awak tu kalau muat lah sebab nota awak tu kecil kan. So PI kat situ. Uh, ha, supaya kamu nampak, kamu tahu GDP tambah PI untuk membentuk betul betulkan GDP. Okay. So kiranya kalau kamu diberi macam handout yang hari tu yang kamu kena isi ke tempat kosong GDP tu yang masuk tau. GDP yang masuk. Ha, GTP yang keluar. Yeah. So GTP transfer phosphate group tadi tu kepada ADP. So dia akan yang ni pula GDP, GTP akan bagi phosphate tu kepada ADP ni. Uh, ha, untuk jadi ATP. Okay. So ini proses ini nampak ni highlight dah apa underline dah ni ha. So ini adalah dinamakan sebagai substrate level phosphorylation. Ha ni sangat penting memang akan dicari kalau keluar AC. Okay? Ha samalah structure pun sama. Okay? so term tu kamu kena ingat. So succinyl group is converted into succinate. Ha ni. Succinyl group tadi yang ni, succinyl tadi tu akan ditukar jadi succinate. Yang masih empat karbon. Ha dah tak ada CO2 keluar dah. Tadi yang dah keluar berturut-turut ni dah cukuplah. Eh? Ha. So, so sini undergoes oxidation. Oh, remove two hydrogen atom. Ingat dalam otak awak ada hydrogen atom mesti ada elektron jugalah. Okay. So two oxidizing agent FAD pula sekarang. Ha, FAD sahaja tau bukan FAD plus. Okay, FAD sahaja. So dalam nota tu dalam gambar tu mungkin betulkan juga FAD datang masuk. So FAD is reduced into FADH2 a uh, FADH2. Jadi FADH2 ini. Okay, So succinate is converted to fumarate. So succinate ini akan ditukarkan jadi a uh, fumarate. Okey. Lepas tu a uh, nampak ni. Ingat tak saya kata tadi yang kalau FAD ada F ni mestilah fumarate yang akan terhasil. okay okey. So FAD akan jadi FADH2. Bukan FADH plus H plus tau. Ni tak ada. Dia dah gabung dah. Jadi H2. Okay. So step 7. Okay nak habis dah ni. A water molecule is used to convert fumarate into malate. So water molecule ni kalau kamu nampak dalam gambar ni. So arrow ni betulkan lah. H2O masuk. Okay. Fumarate jadi malate. Okay tu je lah untuk yang step 7. Senang je. Okay. Yeah. 8 pula, malate is oxidized into oxaloacetate. Okay, so the last one, kalau kamu nampak gambar ni, malate is oxidized into OAA. Okay, maksudnya dia akan buang elektron, buang H+, bagi kepada NAD+. Okay, dia akan jadi NADH. Uh, okay, so cerita mana, betul tak? Ha, uh, ni, NADH. Ozaloacetate, regenerated and bind with other acetyl-CoA, uh, the next cycle continues. Okay, so ini semua ni adalah satu acetyl CoA sahaja tau Okay, kalau soalan AC ataupun soalan structure ke ke Tengok dia nak berapa acetyl uh, CoA Kalau satu je acetyl CoA baru separuh daripada gula Eh, yeah. so, kalau satu gula yang penuh kena dua acetyl CoA So, akhir ayat ni kamu kena cerita, ada tak cerita kat sini? Uh, dua ayat ni, uh, akhir ayat ni kamu kena cerita dua cycle lah sebenarnya. Tahu eh? Uh, so, ini adalah dua isocitrate. Ha, uh, ni nampak ni dah, ni dah uh, dua lah. Sebab dia dah kira satu glukos. So, satu glukos, dua isocitrate, dua alpha ketogutarik, semua dua. Nampak? Uh, eh? So, ini substrate level dua saja. Dekat mana yang substrate level ni? Substrate level ni yang ada dekat Ah bulat kecil yang GTP, GDP tu yang dekat mana gambar dia tadi? Ah ini, ini je substrate level. Tahu, okey. So substrate level dia dua sajalah betul lah dalam ayat ni. Okey. Electron carrier, ha nampak electron carrier, NADH dengan FADH2. Ingat, ada soalan banyak ada soalan tanya. What is the function of NADH? Ha what is the function of FADH2? Ha dia sebagai as electron carrier. Ha okey. So ini adalah the summary for the Krebs cycle. Ha, ni oxidation, dia dah tunjuk kat mana step mana yang kamu ada berlakunya oxidation. Yang decarboxylation pula step tiga dan juga empat. Okay. Dan substrate level phosphorylation step lima lah. Okay. So inilah dia summary of the glucose oxidation. So kita nampak kat sini, ni saya dah bagi hari tu juga. So dua dipinjam, ni dipinjam. Okay. Ini dihasilkan, So nanti kamu kena ingat, kena tolakkan. Yeah. So yang dekat link reaction pula ada dua sahaja NADH yang dihasilkan. Eh ni, sorry. Dua NADH yang dihasilkan dan dua CO2. Ini sebenarnya link reaction. Ha, mungkin bertambah dalam nota sebab ha, tak ada kan dalam ni kan. So link reaction. Lepas tu, daripada link reaction masuk Krebs cycle. Okay, inilah produk-produknya. Empat CO2, dua ATP, ini NADH, FADH tu ada. Okay, so ini yang belah sini semua ini ini semua akan maksudnya kekal dalam cytoplasm. Cytoplasm. So kalau soalan tanya ada ke hari tu kan? Soalan tanya aa, yang kekal dalam cytoplasm yang mana? Ha, inilah CO2, ATP yang dua ATP ni. Ha 4 ATP ni, okey. Yang akan masuk ke dalam ETC adalah yang lain-lain inilah. Yang lain-lain ni eh? Ha, so semua ni kalau kamu nampak arrow dia, dia tak tunjuk pula arrownya. Kamu maybe boleh tambah ke apa ke ha, kat situ. So masuk ETC, electron transport chain. Okay. So jadi untuk nak tukarkan jadi ATP ni. Eh? Yeah. So ni sama je gambar dia. Tak payahlah saya cerita. Okay so ini nak cerita pasal redox reaction saja. So I think um, we can skip this one. So ada yang undergo reduction, ada yang akan undergo oxidation. Tu je nak cerita. Okay. So ini kita nak masuk sikit. Okay. So boleh okay eh. So ni selula. Right eh. Tak tahulah sempat ketan nak masuk foto uh, uh, ni ha. okay <laughs> anyway. Okay so ETC ni nak cerita. Uh, dalam ETC ni dia berlaku dalam apa ni. Uh, electron carrier lah. Electron carrier. Okay. So uh, dia akan menggunakan oksigen iaitu dia akan bertindak sebagai final electron acceptor ya yeah. so dia akan meriliskan a small amount of energy okey kenapa nak gunakan energy tu untuk mencantumkan pi dengan adp untuk membentuk atp ha ini yang yang tadi yang oxidative phosphorylation tu ha okey Okey, so dalam ETC ada beberapa kompleks ini. Satu, dua, ubiquinol, kompleks tiga, kompleks C dengan uh, ni lah, kompleks empat. Ni nombor enam lah sebenarnya, betul kan eh? Tak ada apa pun ni je. Okey. Okey, so ingat tak antara ni, maybe kita boleh label kat sini kot. Yang mana yang besar, yang mana yang kecil. Ha, uh, maksud so yang besar tu yang ada enough energy tu kan? Okey, so yang ini besar. Uh, kalau kamu nak buat large pun boleh lah ha, Ini besar So uh, enough energy Yang untuk pump nanti tu Kita nak terus-terus kat sini eh Enough energy To pump H plus Okay Yang kompleks dua pula Besar ke kecil? Kecil kan? Uh, kecil Not enough energy uh, Okay To pump H plus Okay Yang ubiquinon tu If you still remember Yang lukisan saya lukis kat depan tu Dia masih kecil juga. Ha, okay. So dia not enough jugalah. Masakan kecil je mesti not enough. Okay. Yang kompleks tiga ni. Okay. Kompleks tiga ni besar. So enough energy. Okay. Cytochrome C ni pun uh, kecil. Uh, so not enough energy. And lastly kompleks empat. Besar. Uh, so mesti ada tiga yang besar. Enough energy. Ha, tumpam H+. Okay. Eh? So ini adalah yang kita dah hari tu dah ceritakan. Okay. So inilah gambaran dia. Okay. Dan kalau korang perasan, nampak ni? NADH datang ke kompleks 1. FADH 2 datang ke kompleks 2. Ha Dia lain sikit. Haa. Kenapa lain? Ingat tak? Sebab tenaga dia berbeza. Yang kata saya kata FADH 2 tak layak nak bagi elektron dia kepada kompleks 1. Kan? Okay. Kita apa? Uh, flashback balik lah. Ha, eh. So ini uh, NADH. Okay. So dia nampak ni dia bagi uh, arrow ni. Setelah kita tengok pada ayat-ayat dia. Mungkin ada yang kamu tak faham ke ayat dia kan? Okay. So ni NADH transfer electron to complex one. Okay. So electrons are transferred to CoQ. CoQ pass the electron to complex three. So electrons are transferred to cytochrome C. Ini dia punya flow tau. Okay. Satu kongsi pas dia elektron tu kom, satu kompleks 4 okay, dan last sekali akan diterima oleh oksigen. Okay. Oksigen akan membentuk air. Ah, inilah dia punya overview flow-nya. Dalam cerita ni dia tak cerita lagi yang pumping-pumping tu sebenarnya. Okay. So ni tak apa. Itu pasal NADH. Ah, ini cerita pasal FADH2 pula. So kamu nampak ni. Nampak NADH kompleks 1 eh? Ha. Yang FADH2 pula, FADH2 pula kompleks 2. Ha, so ingat ada beza sebab ada beza tenaga. Eh? Ha. So ini yang lain ni sama je. Salah sekali air juga. Ha, eh? So yang depan tu je beza. Yang depan tu yang kamu kena take note. Eh? Yeah. So ini cerita pasal FADH2 punya passing. Gambar dia. Eh, okay, sekejap. So kita tengok pada ni. So energy is released when it electron are transferred along ETC. Yeah. Anda nampak? This energy is used to pump H plus. H plus. To pump H plus from mitochondrial matrix into intermembrane space. Highlightkan perkataan ni. Mitochondrial matrix into intermembrane space. Ya. Yeah. So the pumping of H plus occurs in three places. Nampak? One, three, four. Kenapa tiga tempat ni sahaja? Sebab dia lah yang besar antara enam protein tadi tu. Eh? Ha. So dia semua ni tiga uh, yang besar. Okay. So ha, ni lah ceritanya satu, tiga dan empat. Eh? Ha. So ada tak ayat lagi? So ha, ni. Higher concentration of proton in the intermembrane space creates potential energy. Ha, ini yang saya cerita dalam kelas tu hydrogen H plus gradient. Ha, mungkin boleh tambah dalam nota kalau pun, ataupun awak dah ada kan. So H plus gradient. Okay. So gradient ini okay, akan me, um, meriliskan energi lah dan digunakan untuk hasilkan ATP by oxidative phosphorylation. Okay. So by oxidative phosphorylation. Okay. So involve ATP synthase, ha, nampak ATP synthase Okay, so it transfer electron. If transfer electron involve NADH. NADH, there are three places to pump proton. Ha, nampak? Ayat dalam nota ada. Saya dah terangkan pun dalam, dalam kelas. So kita tengok dalam nota ni, okay ada. Satu NADH, tiga tempat yang akan dipam protonnya, H plusnya. Proton ni H plus tau. Okay. Kalau FADH2 pula, hanya dua sahaja yang akan pump proton. Okay. So oleh sebab itu 1 NADH 3 ATP. Manakala 1 FADH tu 2 sahaja ATP-nya. Sebab 2 kali sahaja pumping of H+. Okay. Okay so oh dalam cerita ni dia tak cerita pula the flow tu kan. I hope you still remember lah eh. So bila dia pass ada enough energy kat sini kan. Ha, so ayat dia kamu ulang-ulang je. So enough energy. Yang kat sini not enough energy. Yang kat sini enough energy. Eh, ni not enough. Macam tu lah. Eh. And last sekali elektron tu nampak ni. Elektron ni dia akan bagi kepada H plus akan jadi uh, eh bukan. Bagi pada H plus ni sorry. Tambah dengan O2. Okay, uh, jadilah water. Eh. Okay. So summary dia inilah NADH. Okay. ini NAD plus. Eh, ni. FADH2 pula jadi FAD balik. Dan ingat di mana NAD plus ni pergi kepada glycolysis, glycolysis dan juga mungkin kepada yang Krebs cycle tu. Ingat tak Krebs cycle ada kan NAD plus? Ha, so mungkin dia akan pergi situ. Sama juga FAD. FAD ni akan pergi ke mana? Glycolysis ke? Ha, tak. So dia akan pergi kepada crab cycle sahaja sebab situ sahaja yang diperlukan FAD tu eh? so ini sama je balik lah tadi okay, so ini adalah oxidative phosphorylation ni nak cerita sama benda yang sama je nampak NADH kompleks pertama FADH tu mesti yang kedua punya ha, sebab dia tak boleh nak hantar ke yang pertama ni ha, tak boleh okay, yeah. okay so ini adalah the uh, last overview lah So, glukos, lepas tu pyruvate, masuklah yang krebs cycle sebab tu masuklah jadi yang dekat ETC ni, cristae, in membrane. Ha ni ETC-nya kat sini. Ya, okay. eh. Ha so ni sama gambar dia the last kalau semua NADH daripada glycolysis, link reaction, Krebs cycle dan juga FADH2 daripada Krebs cycle masuk ke dalam kilang yang bernama ETC, Okay, dia akan ditukarkan jadi ATP. Uh, sebab tu ini 90% ATP dihasilkan dengan cara ini. Ya. Yeah. So, uh, inilah dia production of ATP and NADH. Glycolysis, okay, dua net. Okay, ini NADH, link reaction tak ada, NADH saja. Krebs cycle, ada ATP dan ada NADH dan ada FADH2. Uh, so, semua ni akan masuk ke dalam ATC, tukar jadi ATP. So, of course lah uh, dalam ATC tak ada NADH. Sebab dah tukar jadi NAD plus. Ha. Yang FADH2 pula of course lah tak ada. Sebab dah tukar jadi FAD. Ha. So ini bila kita 34 ni kita tambahkan dengan 2. Okay so 2 dapatlah uh, 36. Okay tapi baru 36. Kenapa bukan 38? Sebab ingat yang substrate level tu yang. Ha, kan kita ada juga ini. Ni, ni. Dua ni jangan lupa tambah ni. 34 tambah 2 net yang galakulisis tambah 2 ni dapatlah 38. Yang 36 ni kalau kamu confuse, kamu baik kamu padamkan je. Aha, boleh tak? 38 ni dengan 32 ni padam. Sebab itu untuk anaerobic Ha. Mungkin nanti kamu boleh guna tapi untuk kamu sekarang jangan hafal yang 36 tu. Mesti dapat 38. Kalau dalam exam kamu dapat 36, mesti something wrong. Check balik ke atas. Okay? So check balik. Ha, ni tak ada. Okay dah. Ha, eh? So dah dekat satu jam juga untuk selula. So tak dapat juga kot untuk fotosintesis. Ha ni pun dah berat kan takut you pun dah penat ke apa ke. Mungkin mungkin kalau ada masa sempat insyaAllah Allah uh, a saya masuk ni lah. Uh, masa esok ke tengoklah kalau tak